berasal daripada nama sejenis pokok tempatan. Peruas merupakan sebuah mukim yang terletak di bawah pentadbiran daerah Manjung Perak, di mana di kawasannya mempunyai sejarah yang tersendiri, khususnya berkaitan dengan Kerajaan Purba Gangga Negara dan Kerajaan Melayu Beruas. Kini, disebabkan faktor geografi, Sungai Beruas menjadi sempit dan cetek serta tidak lagi sesuai untuk kapal-kapal besar. Penanaman sawah padi dan pokok getah pula telah diganti dengan penanaman kelapa sawit dan pokok pisang. Rumah Batu Haji Wahid terletak di Kampung Paya 5 Beruas, berdekatan dengan Sekolah Kebangsaan Beruas dan Pekan Beruas. Rumah yang berusia 128 tahun ini kini dimiliki oleh waris Haji Wahid dan merupakan rumah agam lama terbesar di kawasan ini. Tok saya, Haji Joy, memang tinggal di situ. Dia yang duduk di situ dengan kuah saya, Haji Al-Halimah. Dan dia meninggal sehingga tahun 1998. Dan saya memang besar situ, daripada tahun 53 hingga tahun 68. Sejarah pemilikan rumah ini adalah sangat menarik kerana pemilik asalnya bukanlah Haji Wahid, tetapi sebenarnya dibeli daripada Tuan Haji Muhammad Nur yang tinggal di Cangkat Jering pada tahun 1944 dengan menggunakan duit Jepun berjumlah 32,000 yen. Haji Wahid bin Haji Ismail merupakan seorang yang amat disegani oleh penduduk kampung kerana beliau merupakan seorang petani yang mengusahakan penanaman padi peninggalan bapanya Haji Ismail, iaitu seluas 100 ekar. Tanah tersebut merupakan tanah anugerah daripada Sultan Perak sebagai ganjaran kepada Haji Ismail kerana membuka jalan daripada Pantai Remis ke Batu Hampar. Selain itu, Haji Wahid juga merupakan seorang guru agama yang mengadakan kelas agama di rumahnya khas untuk penduduk kampung yang berumur. Seni bina rumah ini ialah seni bina hybrid yang menggabungkan seni bina kolonial, iaitu neoklasikal, yang menggunakan batu bata di tingkat bawah, dan seni bina tradisional Perak yang menggunakan kayu di tingkat satu. Terdapat banyak keistimewaan seni bina pada rumah ini. Antaranya ialah penggunaan tiang ionik neoklasikal yang disertakan dengan lime plaster bermotifkan flora. Setelah keluarga keturunan Haji Wahid tidak lagi menetap di situ, rumah itu telah disewakan kepada beberapa orang penyewa. Dapat dilihat jeriji besi di setiap tingkap serta pintu di tingkat bawah adalah dipasang oleh seorang penyewa berbangsa Cina yang merupakan pemborong biji timah bertujuan untuk memastikan keselamatan biji timah yang disimpan di ruang utama.